case ini terpaksa di apa nih, kita tangguh ke satu tarikh yang lain, iaitu 6 November dan berkemungkinan sambung hingga 7 atas sebab Datuk Seri K. Toyo sakit, dan beliau telah pun dimasukkan dalam hospital semalam di Specialist Hospital DEMC ya, di Selangor, atas sebab ada urat saraf beliau di tulang belakang yang mencetuskan satu migrain yang begitu teruk sehingga beliau terpaksa di wardkan dalam hospital. Okay. Jadi kes ini tanpa kehadiran beliau sebagai perayu, dari segi peraturan jenayah, peraturan jenayah, kita tak boleh jalankan kes ini tanpa kehadiran beliau. Okay. Dan ini kali pertama, ya, nak tekankan, ini kali pertama Datuk Seri K. Toyo tak hadir ke mahkamah. Beliau selalu hadir, dan saya tekankan juga, beliau yang paling awal selalu hadir di mahkamah pada tiap-tiap prosedur.